Watak penari ni memang daripada asal lagi orang panggil penari. Watak kawasan cantik lah. Orang mana-mana pun memang marilah ke sini lah. 河跟海淡水跟咸水之间呢，就自然的堆积形成了一大片狭长的沙洲地貌哈。其实一缸新缸，我们平常也测，其实皇宫也测，但是皇宫那边，一缸新缸他们没有用一缸铜锅了，他们用一缸灯泥。也比较多，马上马上一起，马上马上不大。这里呢有29栋传统的马来高脚屋。 以往呢都是登嘉楼皇族和达官贵人所拥有的哦，所以你可以住在大概100-250年前的皇宫。大哥，大爷，你 famous for gerutu gerutu ite serati， 以前是一个属于一个皇宫的 recipe 来的。 Gerutu ni lain sikit dari masakan lain， gepoh dia memang lebih lah。 Paling penting sekali minyak， minyak dia mesti betul-betul panas， kita nak rangut tu kita nak， bila orang makan rangut。 We should clean our bee because the bee, the world is belong to us, you know. Suka duduk kat sini. Makcik ni orang kampung. Kena mana nak suka duduk kat bandar. Dengan angin dia, dengan ombak dia, dengan alunan dia, semua memang menariklah. Untuk saya, penarik ini adalah Malaysia yang paling menarik.